betul kata pakar tadi tu kalau si Azman dari mula-mula dah membuat pendaftaran sudah tentu si Joe tu takut nak curi dia punya idea kerana kita dah ada bukti siapa pemilik sebenar rekod bentuk tu tapi walaupun cerita Azman tu berakhir dengan penyesalan ada juga desainer-desainer yang telah membawa rekod bentuk mereka ke tahap antarabangsa ada ada nak jumpa mereka ke dan dengar pandangan mereka tentang rekod bentuk pendusia ni nak nak Jo. Reka bentuk Perindustrian amat penting sebabnya ia merupakan satu daripada faktor yang boleh memastikan competitiveness dalam industri kenderaan dan juga tidak kurang pentingnya dari segi creativity. Dalam industri kenderaan ini, creativity memainkan peranan yang penting yang boleh memastikan bahawa produk-produk yang kita bangunkan boleh diterima oleh pengguna. Kita Uh, sentiasa bermula daripada uh, prinsip reka bentuk pertama ya. Prinsip rekabentuk ni dia mengandungi beberapa unsur. Contohnya dari segi uh, harmoni, uh, dari segi unity dan juga dari segi uh, balance. Ya. Uh, misalnya kalau kita develop kereta, kita mesti memastikan saiz tayar yang kita guna sesuai dengan saiz badan kereta. Ini yang merupakan prinsip-prinsip asas yang perlu kita ikut. Kita memastikan bahawa Uh, reka bentuk ini sentiasa berkisar kepada the Proton Brand Pillars. Yeah. The Proton brand, brand Pillars ni dia ada empat uh, tonggak asas. Pertamanya Manufacturing Excellence, which is equal equivalent to quality, quality product. Yeah. Yang keduanya the Lotus Engineering or the Lotus Technology. Yeah. Yang ketiganya the Malaysian Heritage. Yeah dan mustahak kita kita memastikan elemen-elemen ni dikembangkan semasa kita membuat reka bentuk. Contohnya kalau kalau kita tengok dari segi kenderaan perdana ataupun dari segi model uh, savvy ataupun dari segi model wajah ya. Dalam satu keluarga. Tapi apa yang pentingnya produk ini adalah disasarkan kepada pengguna yang berbeza. Jadi bila kita design dekat, bila kita buat reka bentuk kenderaan, kita mula-mula kena faham target market di mana kita ingin menjual kenderaan-kenderaan ini. Ya. Lepas kita tahu target marketnya, kita mesti tahu cita rasa pengguna. Bila kita tahu cita rasa pengguna, barulah kita boleh mengolah ataupun mereka bentuk kenderaan mengikut apa yang mereka mahu. Competition dalam industri ini adalah amat tinggi. Ya. Dan kita memang sentiasa menghantar pegawai-pegawai kita untuk pergi ke motor show untuk melihat apa yang orang lain buat ya? untuk kita mendapatkan idea-idea baru dan untuk kita develop this idea to have that value added. Creativity, dia tak ada sempadan dari segi usia. Dia tak ada sempadan dari segi sama ada seseorang itu mesti mempunyai ijazah ataupun tidak ijazah. Kreativiti ada di mana-mana dan dalam banyak keadaan kreativiti timbul pada situasi yang kita tidak sangka. Apa yang mustahak pada pendapat saya adalah untuk kita memberi ruang kepada keadaan ini sentiasa berlaku. We must encourage rather than not encourage for this to happen. Kita mesti membina satu budaya di mana kita boleh memberi kepada anak-anak muda berani memberi memberi idea. Sama ada idea itu betul, salah, murah ataupun mahal, itu adalah kemudian. Pertamanya, idea itu mesti diutarakan. Dan kita mesti menilai in an open mind. Di mana-mana saja dalam bisnes kenderaan uh, utamanya, yang paling mustahak pada pendapat saya adalah the passion for the business. Jadi bagi seseorang yang ingin berjaya dalam rakit bentuk kenderaan misalnya dan ingin dan bersama-sama dengan Proton, ciri yang utama adalah being passionate about cars and about the styling adisk musim penting. Dan yang keduanya mesti berani. Berani untuk memberi pandangan dan juga berani untuk membuat kesilapan sebab kesilapan adalah satu pengajaran yang baik. Selagi kita tidak lah Dan yang ketiganya kita juga mesti hands on ya. Bermakna kalau kita ingin menjadi seorang pereka bentuk kereta, bukan sahaja kita perlu mengutamakan ilmu dari segi styling, tapi mesti juga mempunyai ilmu dari segi engineering, ilmu dari segi bisnes. Ya. Sebab kalau kita mereka bentuk sesuatu kenderaan tetapi amat mahal, tak ada siapa pengguna yang ingin membeli, jadi hasilnya tidak memuaskan. Apa yang saya nak nyatakan di sini, a small country doesn't mean that the creativity and the technology tidak ada. Hanya kita mesti memastikan bahawa kita mahu ke depan dan melakukan apa yang kita fikirkan terbaik untuk kita sendiri. Jadi pengalaman-pengalaman inilah yang digunakan untuk kita maju ke hadapan dalam bentuk kedamaian. design is quite new to me as yes, I was from finance background, but just that I like and I appreciate uh, beautiful things. And then the other thing is that it was influenced by my brother. My brother has uh, used to own a shop, sell all these natural and modern furniture. Yeah, it's part of the reason why I opened up this business. Yeah, well, since we've been in operation for one year, right, uh, we find out that there are a lot of people who really like this kind of modern, natural furniture. Uh -huh. Yeah, and a lot of people who can identify it. Uh, especially people, all uh, the people who remember this kind of furniture when they were young. I think design is very important. It's just without design, chair is just like a chair, it's just for people to sit on it. But um, for designer piece, it will enhance the product's value. Maybe you can sometimes you can look at the chair like a, a, a art piece. It's not just a chair, or clock it's not just a clock. It's a statement. If you, it's unique. If you buy a chair of a certain design, it, it says a lot about yourself. You're different from other people, or you don't want to you know, be categorized as a, it shows a your personality. Yeah, it shows your personality. Yeah. Yeah. Like you're a funky person, you're a fun person, or you're, you're someone who is like modern or neat. So, a lot of the people who buy our, our clocks and our uh, chairs, uh, they actually said that, you know, I like the clock because it matches my house, uh, it matches my deco. And a lot of them are, you know, they, they design their house themselves they don't go to designers I think sometimes the customer maybe they don't have any um, idea how to decorate their house right? mm -hmm. but when they come out come to our shop maybe they have some concept what, yeah. what they want and you can match with their concept mm -hmm. yeah. so sort of, uh, give them inspiration or ideas mm -hmm. on what to do with their house even if it's not something like this but we can also you know, cater for something else we have other furniture that you might like might be interested in mm -hmm. which is not so bright but it's more subtle for you I think because in the past right not many people appreciate designer piece, but um, now I think a lot of people know how to appreciate. They're right. like willing to pay more for designer mm. piece. And then in the past also, I think local designers doesn't have any exposure, create their own products. But I guess in the future there might be more local designers coming up for furniture and other products. Yeah. I still think, think that Malaysia is not that competitive. I think there's still room to grow. Mm. So uh, this is the right time and a good time for local designers to have their own products because the market is not. Too mature for uh, designer piece. In fact, we have two um, designer staff here. Yeah, they are major in product design. So what we're trying to do is that in the future we may have our own design products and furniture And then now what we're doing is that we liaise with the manufacturer um, to create our own branding and the design. So we yeah we try to use this as a base for the local designer. We always uh, encourage them to do it. Wah, wow, bestnya jurusan reka bentuk perindustrian ni. Kalau Azab belajar kat kolej dulu, mesti seronok. Eh, Azab Azab boleh cuba balik dan belajar sekali lagi. Hmm. Tak ada salahnya. Tambahan pula sekarang ni, banyak universiti dan juga kolej sempatan yang menawarkan kursus reka bentuk perindustrian. Jadi, kepada adik-adik yang baru saja habis SPM, apa kata kalau cuba meninjau sekiranya pilihan kerjaya ini menarik untuk anda? Dan bagi mereka yang telah pun pilih kerjaya ini, jangan lupa daftarkan reka bentuk anda, ya? Supaya dapat dilindungi dengan lebih efektif hmm, Betul tu Sekarang tips mengenai reka bentuk perindustrian Hanya pemilik sesuatu reka bentuk perindustrian yang layak untuk mendaftar Tetapi seorang ejen reka bentuk perindustrian berdaftar Boleh dilantik untuk mewakili pihak pemilik Tempoh perlindungan untuk reka bentuk perindustrian adalah selama 5 tahun dari tarikh penfailan dan boleh dilanjutkan untuk maksimum 15 tahun. Tahukah anda bahawa sesuatu reka bentuk perindustrian yang telah diterbitkan kepada umum tidak layak untuk mendapatkan pendaftaran? dengan rancangan hari ini. Dan jika anda suka ciptakan reka bentuk perindustrian ini, jangan segan dan jangan malu untuk mendapatkan konsultasi dari MyPro. Apalagi apabila MyPro memang pun dicubakan untuk menggalakkan lebih reka bentuk-reka bentuk baru, bukan sahaja daripada pengeluar-pengeluar yang besar tetapi juga daripada semua individu. Sehingga kita berjumpa lagi, luaskan kreativiti anda dan gunakanlah inspirasi itu sebagai kunci kejayaan. Belum